Bila sebut tentang kematian yang pasti akan tiba ya, muslimin muslimat sekalian, tak kira muda, tak kira tua. Sebenarnya sejujurnya mood ustazah seminggu dua ni pun macam mood, bukan mood nak mati ya. Bukan mood nak mati, tapi mood tu macam tak tahu kenapa dia jadi syahdu, dia jadi sebab banyak dapat perkhabaran sahabat-sahabat kita meninggal dunia. Dulu sama di Jordan, belajar, masya-Allah, meninggal dah. Hari Jumaat baru ni tuan-puan sekalian, dapat satu berita, ibu kepada seorang sahabat tuan-puan meninggal dunia di Madinah. Semasa ibu itu di Mekah, asyik bertanya, bila kita nak pergi Madinah ni, hari apa kita nak pergi Madinah ni. Ya, mungkin yang bertanya pun tak tahu ya tuan-puan sekalian, sebenarnya ke Madinah itu bukan semata-mata untuk ziarah Nabi SAW bagi beliau, tapi ke Madinah itu juga bermakna semakin dekat dengan kematian. Dan subhanallah, ibu sahabat itu tuan-puan sekalian tidur di bumi Madinah, tidur malam dan pagi tak bangun dah. Ya, bisa tengok gambar almarhumah tu, masya-Allah. Ya, sejuk hati tengok. Gambar bukan gambar meninggal, gambar masa dekat Kaabah, ada orang ambil gambar dekat situ. Jadi hati tu berkata-kata tuan-puan, sebenarnya kita hidup sekarang ni tuan-puan, kita ke arah untuk design kita punya kematian. Yang kita tengah hidup ni, sebab kita tak tahu kita akan mati di mana. Kita tak tahu kita akan mati bila. Allahu Akbar. Jadi rahsia besar sungguh bila kita akan mati. Kita tak tahu siapa yang akan menemankan kita masa kita mati. Siapa duduk sebelah kita, kita tak tahu belaka. Tapi subhanallah, walaupun dalam keadaan majhul, tidak diketahui, tapi sekarang sebenarnya kita sedang design kematian kita. Boleh rujuk dalam kitab ini tuan-puan sekalian, surah An-Nisa 78 yang dinukilkan pada muka surat 207. Allah Azza wa Jalla berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min 'indillah. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. أَيْنَمَا تَكُونُوا, di mana jua kamu berada, maut akan mendapatkan kamu. Tak kira kalau dah sampai waktu dia, memang akan cari kita lah. Kita akan, bukan maut cari kita, kita pun akan pergi menuju kepada mati itu. Masya Allah. Walau kuntum fi burujim musyayyadah, sekalipun kamu berada dalam benteng-benteng yang tinggi lagi kukuh. Nak nyuruk daripada mati, buatlah kubu. Duduklah dalam kubu tu tuan-puan sekalian. Manusia tak boleh masuk, haiwan tak boleh masuk. Kita jagalah, kawanlah, tapi ingat, mati tetap boleh datang. Ini gambaran yang Allah nak tunjukkan muslimin muslimat sekalian, bagaimana hakikatnya kematian tersebut. Jadi baik kita lihat dalam kitab ini tuan-puan. Tadi ustazah bawa bab yang ketujuh, menjelaskan bahawa kematian itu akan datang tiba-tiba, dan adanya gambaran yang Allah tunjukkan bahawa ketika mana mati, ada manusia yang akan menyesal semenyesal-menyesalnya. Seperti mana yang Allah jelaskan dalam surah Al-Munafiqun ayat ke-10 hingga ayat yang ke-11. Ayat ni selalu muslimin muslimat kita baca untuk mengingatkan kita bahawa di sana orang-orang akan menyesal ketika mana meninggalkan amalan pertama, amalan sedekah. Mati nanti menyesal.
Ya, sebab tu pernah Ustaz kongsikan tuan-puan, ada sahabat ustazah istiqamah, dia panggil sedekah dia sedekah subuh. Bila sebut sedekah subuh, maknanya setiap hari preparation untuk sedekah dibuat pada waktu pagi. Setiap hari ada diasingkan daripada sebahagian harta yang Allah berikan untuk sedekah. Kata sahabat ustazah, kadang-kadang saya buat setiap pagi tu, ini sedekah untuk saya. Kadang-kadang saya niatkan ini sedekah untuk arwah mak saya. Ya, tiap-tiap hari ramai orang yang dia boleh ingat, atuk dia, arwah nenek dia. Ya, dengan niat apa? Ya Allah, mudah-mudahan pahalanya ini Engkau sampaikanlah ya Allah kepada sekian-sekian. Tapi subhanallah, istiqamah. Ya, kalau lihat pada ayat surah Al-Munafiqun 10 hingga 11, maka yang dikatakan oleh orang yang nak mati itu, muslimin muslimat, fa as-saddaqa wa akum minas salihin, nak jadi orang saleh. Jadi seolah-olahnya masa hidup 40 tahun, 50 tahun tak sempat nak jadi orang soleh. Berapa tahun yang paling tua kat sini? Ya, seolah-olah macam tak cukup 60 tahun untuk jadi orang soleh. Kena ekstra lagi umur. Ya, jadi sebab itu tuan-puan, sekarang kita design kematian kita. Kita nak husnul khatimah, maka yang pertama sekali muslimin muslimat mesti tanam dalam hati kita masing-masing rasa kerinduan dan keinginan yang membuat-buat untuk bertemu dengan Allah. Itu kalau nak design kematian yang baik, insya-Allah husnul khatimah, mesti ada dalam hati kita keinginan untuk bertemu dengan Allah, mesti. Ustaz rasa dah pernah cakap juga di sini ke di mana di sana ke di sini tak ingat dah. Kita setiap malam tuan-puan sekalian, memang seolah-olah kita menyerahkan jiwa raga kita kepada Allah, nak jumpa Allah. Itu setiap malam. Yang setiap 5 waktu sehari semalam, hayya 'alas salah, marilah salat. Siapa yang panggil? Yang panggil tu Bilal. Tapi ingat, yang panggil tu hanya menggunakan suara Bilal. Sebenarnya yang panggil siapa? Yang panggil tu Allah. Kalau tak percaya, lepas pada Bilal azan, cuba kat Bilal tu, Bilal nak apa daripada saya? Apa jawab Bilal tu? Nak apa pula? Tadi panggil, kita katakan, nak bagi tahu bukan Bilal yang panggil. Yang panggil kita adalah Allah. Pertemuan berapa kali? 5 waktu sehari semalam. Jangan cakap kita merindukan pertemuan dengan Allah kalau 5 waktu sehari semalam kita datang dalam keadaan kusala, berat hati, berat badan, berat hati, semua berat belaka, berat lidah, semua berat. Tapi orang yang betul-betul dalam jiwa dia didesain kematian dia nak husnul khatimah, muslimin muslimat sekalian, dia tanam dalam jiwa dia, mohon kepada Allah, ya Allah bagi dalam hatiku ini harapan yang amat besar, keinginan yang amat besar untuk bertemu dengan Engkau. Buktinya mana? 5 waktu sehari semalam diseru hayya 'alas salah, dia tinggalkan yang lain dan dia menunaikan solat. Bagi lelaki, kita ada wakil muslimin bagi para muslimin, solatnya jamaah di masjid. Itu benar-benar orang yang ada rasa nak bertemu dengan Allah.